Assalamualaikum dan salam sejahtera semua, nama saya Najmi Banda Kampunet Jadi, hari serta saya kat title Aku akan review game Banishes Ghost of New Eden Di mana game ni lancar uh, Beberapa hari lepas je Di PS5, Xbox dan juga PC Pertama sekali, aku nak ucapkan terima kasih lah Dekat Focus Entertainment Sebab provide aku review code untuk aku review game ni Dapat provide review code agak awal jugalah Cumanya aku lambat sikit review dan aku terkejut jugalah di mana aku tak expect game ni agak panjang berbanding apa yang aku expect dan aku actually agak enjoy jugalah game ni dihasilkan oleh Donut Entertainment di mana mereka ni kata game ni macam spiritual successor lah untuk game Vampire di mana game tu lancar beberapa tahun lepas aku tak berkesempatan lagi nak main tapi aku tahu ramai orang suka juga game tu walau macam mana pun tanpa menekan masa jomlah kita ke review Banishes Ghost of New Eden macam biasa kita mula review ni dengan apa itu Banishes Ghost of New Eden macam aku cakap tadi, ni adalah game seterusnya oleh Don Di mana dalam game ni, hampa akan bermain sebagai dua orang banisher ni lah. Mereka ni macam penghampus hantu ataupun Tok Bomo lah. Yang mana hampa boleh lawan dengan hantu dan hapuskan mereka sama ada nak bagi mereka move on ke. Ataupun memang hampa nak banish terus lah hantu-hantu tu. Game ni bermula di mana hampa akan bermain sebagai dua orang ni iaitu Red McRiff dan juga Antea ni. Di mana hampa akan ke kampung New Eden ni untuk nak hapuskan macam hantu nightmare jahat ni lah. Elok hampa dah sampai. Of course ada sesuatu yang berlaku menyebabkan watak Lantera ni dia jadi macam hantu spirit macam ni lah dan hampa terlepas jauh daripada kampung tu. Jadi keseluruhan cerita game ni akan fokus pengembaraan Red dan hantu Atea ni untuk kembali ke kampung New Eden di samping nak selesaikan misteri nightmare tadi dan selesaikan apa yang berlaku dekat Atea ni. Aku tak nak go into detail sangat sebab spoiler lah kan tapi bagi aku narrative game ni memang sangat menarik dan personally bagi aku ni antara highlight game ni lah jadi atas sebab tu aku memang nak hampa experience sendiri story game ni. Apa yang menariknya berkenaan narrative game ni adalah adalah macam aku cakap tadi memandangkan game ni hampa seorang macam Benicious ni game ni dia ada macam ada satu tag haunting cases ni di mana over time hampa progress hampa akan feel lah macam-macam jenis case berhantu dekat tab ni untuk nak selesaikan misteri game ni lah of course over time Humpo pun akan jumpa macam-macam side quest untuk beberapa kes berhantu lain yang hampa kena selesaikan dan of course dia ada juga kes utama yang hampa kena buat jugalah untuk nak progress dia punya story Aku akan cakap game ni sememangnya fokus betul naratif yang sangat mendalam lah juga sebab hampa memang akan jumpa macam-macam jenis NPC dan ada macam banyak juga lah dialog box yang hampa boleh pilih ni dan hampa kena dengar macam-macam benda lah yang NPC ni duk cerita dia punya story apa semua tu dan pada masa yang sama game ni pun dia ada macam rasa satu game detektif lah juga di mana tugas hampa macam nak kena selesaikan masalah ataupun misteri orang, orang kampung lah yang ada dalam game ni lepas tu menariknya bentuk naratif game ni dia tak berhenti dekat tu saja tau sebab setiap kes yang berhantu yang hampa handle ni hampa memang akan diberi macam satu pilihan lah untuk nak selesaikan kes hantu tu macam mana. Game ni dia terdiri daripada tiga pilihan lah bila hampa nak selesaikan satu kes hantu tu. Di mana pertama adalah ascend ni di mana hangpa biar hantu tu move on. Kedua adalah banish di mana hangpa macam hapuskan hantu tu lah dengan cara yang agak kejam juga. Dan last sekali adalah blame. Okey, option blame ni adalah option yang paling kejam lah. Di mana hangpa bunuh orang yang hidup instead of hampa hapuskan hantu tu dan hampa akan blame manusia tu lah. Manusia yang masih lagi bernyawa kan atas sebab apa yang berlaku dekat kes disebabkan hantu tu technically kiranya hampa bunuh manusia lah instead hampa bunuh hantu tu dan menariknya setiap option yang hampa pilih ni memang akan take effect dekat keseluruhan plot narrative game ni dan ya game ni ada beberapa ending yang berbeza menyebabkan bagi aku game ni sememangnya sangat unik lah dari segi bentuk penceritaan dia dan flow bagaimana hampa sebagai player yang create flow cerita game ni jadi dari segi bentuk gameplay pula macam kebanyakan game action lain lah Benicia Ghost of New Eden ni pun memang fokus betul action game yang macam hampa nampak ni lah di mana combat dia agak basic lah juga di mana light attack R1 dan ada heavy attack R2 lepas tu of course gini pun ada macam sistem nak defend nak evade lepas tu ada juga parry system dengan tekan L1 tapi dia punya parry system tu macam tak main peranan besar sangat lah untuk keseluruhan gameplay game ni tapi walau macam mana pun apa yang menariknya berkenaan game ni adalah hampa ada fungsi untuk nak tukar karakter ataupun macam panggil hantu Antea ni waktu hampa tengah combat tu kan untuk hasilkan macam combo yang unik jugalah bila hampa panggil dia of course permulaan game ni skill attack yang hampa ada tu agak basic lah juga tapi later on bila hampa progress game ni Hampa pun akan belajar beberapa skill tambahan Ada skill untuk nak buat macam letupan ni Skill teleport apa semua tu Lepas tu later on pun watak attack ni pun hampa akan dapat macam senapang ni Yang mana hampa boleh guna untuk nak serang musuh Daripada jarak jauh Dan juga kadang-kadang guna untuk nak tembok environment Untuk nak dapatkan item ke apa Ataupun nak selesaikan puzzle Cakap pasal selesaikan puzzle Game ni pun offer beberapa bentuk puzzle yang menarik Di mana ada juga puzzle Yang memerlukan hampa untuk nak bermain sebagai antara tu kan Dan tukar-tukar lah in between Dan bagi aku puzzle-puzzle yang ada dalam game ni Dia agak lah juga Ada beberapa momen yang menarik Tapi overall puzzle dia memang straight forward je lah Satu lagi benda yang menarik adalah exploration game ni lah Game Benicia Ghost of New Eden ni Bagi aku dia bukanlah satu game open world tau Tapi dia macam satu dunia game yang agak luas juga Dan lokasi dia tu macam berhubung antara satu sama lain Kalau persamaan yang aku boleh cakap adalah Game ni dia ibarat macam game God of War 2018 tu lah juga Dia punya exploration tu Ataupun satu lagi contoh aku boleh cakap Dia ibarat macam Metroidvania lah juga Tapi dalam bentuk 3D Maksudnya setiap lokasi dia tu Dia macam interconnected tau Dengan lokasi lokasi lain. Jadi over time bila hampa explore tu, hampa pun akan unlock macam shortcut untuk ke lokasi yang hampa dah pernah pi ataupun lokasi-lokasi baru lah yang hampa boleh explore. Lepas tu of course macam game action RPG lain, game ni pun adalah juga beberapa skill tree yang hampa boleh unlock. Dan skill tree dia ni dia lebih macam bentuk playstyle lah jugalah di mana setiap path yang hampa boleh pilih ni, dia hampa boleh ubah lah mana satu skill ataupun preset status yang hampa nak yang hampa boleh enable dan hampa boleh pilih lah antara dua apa semua tu. Dan macam contoh ada certain skill hampa boleh dapat macam attack lebih tinggi. Tapi pada masa yang sama meter speed hampa pun akan feel lambat sikit semua tu. So dia macam skill 3 dia tu lebih kepada macam status effect lah juga. Instead of hampa nak belajar nuski ke apa tak. Dia lebih kepada macam hampa ubah dia punya stats je lah. Selain tu dekat tempat macam camp ataupun rest ni pun hampa pun boleh upgrade hampa punya equipment. Di mana resources semua tu hampa boleh dapat lah dengan explore dunia game ni. Dan ataupun hampa boleh beli dekat merchant dekat kampung-kampung yang ada dalam game ni. Jadi jom kita ke bahagian apa yang aku suka berkenaan game ni lah. Pertama memang aku cakap dia punya story lah. Tak kisahlah story utama dia ataupun story story side quest dia aku akan cakap beberapa moment story yang ada dalam game ni memang sangat menarik dan akan ada saat jugalah dia punya naratif tu akan fokus beberapa grey area lah yang memang buat hampa sendiri terpikat lah juga kan dia punya situation tu bagi aku game ni story dia tak adalah tak sangat dia tak adalah ada elemen story yang over the top edgy ke apa tapi tu pun aku tak pasti jugalah sebab aku tak buat ke semua side quest yang ada dalam game ni tapi so far untuk overall experience aku dengan game ni dari segi story utama dan juga side quest yang aku buat aku memang sangat suka lah bagaimana dia take serta topik tu Yang memang relatable jugalah Dengan situasi yang real life kan Dan pada masa yang sama Buat hampa terpikat jugalah Buat aku sendiri terpikat jugalah Adakah action aku tu betul ke tak Cakap pasal action tu pun Aku suka juga Di mana game ni Dia ada multiple choices Yang hampa boleh buat tu kan Campur pula multiple ending tu Aku suka lah Di mana game ni Dia create macam satu flow penceritaan Dan kesan daripada action Yang hampa buat tu Memang akan efek penceritaan Dan keadaan dunia game ni Macam contoh Kalau aku ada bunuh satu watak tu kan Later on Bila aku kembali ke kampung tu Aku memang dapat tengok lah Beberapa kesan dekat kampung tu Dan bagaimana NPC-NPC lain Dia teruskan hidup lah Selepas kematian watak yang aku bunuh tu kan Walaupun efek dia tak ada lah Sampai ubah keseluruhan naratif Ataupun ubah terus ke kampung tu Tapi aku hagailah Di mana bila aku melawat balik Kawasan lama tu Kawasan kampung tu Aku dapat nampak lah jugalah Di mana action yang aku buat tu Memang ada sikit Sebanyak ubah jugalah Beberapa benda yang berlaku dalam game ni Bagi aku ni memang satu benda Yang aku sangat-sangat puji lah Apa yang Dontnod dibuat dengan game ni kan Dia punya progression naratif tu Memang sangat bagus baguslah. lah Of course sekali lagi aku tak nak spoil Dan aku rasa berbelah bagi jugalah Sebab aku macam nak bagi contoh juga dekat hampa Supaya hampa macam boleh faham apa yang aku maksudkan Tapi itulah kalau aku nak bagi contoh pun Aku bagi satu lah Macam contoh aku bagi simple je Di mana game ni ada beberapa moment Di mana ada satu watak NPC tu Dia buat something yang jahat tau Tapi kenapa yang dia buat tu ada sebab jugalah Atau sebab dia nak survive dalam dunia ni kan Jadi hampa sebagai banisher tu Hampa nak hukum ke tak watak NPC tu Ataupun hampa nak maafkan dia Dan bila contoh aku ada buat Bila aku bunuh dia tu Of course kawasan kawasan tu akan efek lah di mana watak yang hampa bunuh tu later on bila hampa main balik kawasan tu akan ada watak NPC yang akan ungkit lah kata hampa bunuh watak tu kan atas sebab benda ni lah bagi aku dia bagi option tu pilihan tu dekat hampa dan pilihan hampa tu buat tu sebagai player memberi kesan dekat keadaan dunia game ni sememangnya benda ni lah kenapa buat kuasa game ni memang sangat unik lah dan memang aku sangat suka game ni tapi of course aku sendiri pun tak berkesempatan untuk nak buat second play tu ke apa untuk nak tengok lagi lah outcome-outcome yang berbeza sebab memang aku tak masa tapi aku rasa konsep ada sama lah, di mana kalau action berbeza yang hampir ambil pun NPC tu tetap akan react dengan cara yang berbeza untuk apa yang aku tak suka pula berkenaan game ni, ada banyak jugalah beberapa benda yang aku rasa sedikit annoying. Pertama, aku agak tak suka juga dia punya performance. Kadang-kadang tu memang ada starter sikit dan aku tak suka di mana game ni, dia punya transition between cutscene dengan gameplay memang smooth tau. Tapi aku tak suka di mana cutscene dia, dia set dalam 30fps tapi dia punya gameplay 60fps. Kadang-kadang tu rasa jaring sikit lah dekat situ. Benda ni aku ada complain jugalah waktu aku review game Kena Bridge of the Spirit hari tu di mana dia ada masalah yang sama. Jadi rasa agak annoying jugalah bila Aku jumpa benda yang sama berlaku dalam game ni Lepas tu game ni pun dia ada jugalah Beberapa glitch dan bugs yang aku jumpa dalam game ni Tapi aku rasa benda tu dia pernah fit dah lah Melalui patch sekarang ni Kedua aku akan cakap game ni Combat dia memang agak berulangan lah Dia agak repetitive Atau sebab game ni dia macam tak banyak sangat Atas skill yang hampa akan belajar Dan skill tree dia pun lebih kepada status effect Jadi kekadang dia buat gameplay combat game ni Hampal just asyik duk spam button around atu Saja berulang kali Of course bila hampa panggil watak anterior tu Dia punya gameplay tu rasalah lain sikit kan Sebab berbanding watak red tu Dia ada juga jugalah dia punya skill yang berbeza. Tapi atas sebab dia start takat tu saja option combat tambahan yang ada. So game ni dia rasa macam combat dia agak limited sikitlah dan simple sikit. Lepas tu untuk bagi terukkan keadaan pula adalah dia punya enemy variety lah yang tak banyak. Kebanyakannya adalah enemy yang sama sahaja hampa akan jumpa mereka berulang-ulang kali. Adalah enemy yang berbeza sikit dan mereka boleh rasuk benda ni rasuk mayat ke apa semua tapi at the end of the day hampa memang akan jumpa enemy yang sama sahaja dan rasa sedikit bosanlah bila dia lawan enemy yang sama berulang kali. Lepas tu dia punya boss battle pun biasa sajalah. Tak ada boss battle yang memorable sangat. Jadi kesimpulannya, adakah Benicious Ghost of New Eden ni best? Aku akan cakap ya lah. Bagi aku game ni sememangnya salah satu game terbaik jugalah tahun ni. Dan aku memang highly-highly recommend untuk apa, apa cuba main game ni. Pada pendapat aku game ni mempunyai story yang sangat best lah. Tak kisah dia punya main story ataupun side story. Dan dunia kampung New Eden tu memang hampa akan sentiasa question lah hampa punya humanity kan. Atas sebab memenangkan game ni dia ada macam tipe ending. Ada multiple choice yang hampa boleh buat macam aku cakap tadi. Menyebabkan dia hasilkan satu narrative game yang memang sangat best lah. Dan buat hampa sendiri suka dengan macam mana the flow cerita tu. Macam mana hampa setiap action yang hampa pilih dah akan hasilkan satu flow penceritaan yang unik jugalah di dalam dunia game tu. Tapi itulah memandangkan game ni ada beberapa masalah bug sikit. Masalah starter dan segini performance. Tapi sepaham aku dia akan fix benda tu dalam patch akan datang. Dan macam aku cakap tadi dia punya combat agak repetitif jugalah. Dan dia punya enemy variety agak tak banyak. Lepas tu beberapa moment dia yang agak slow juga. Tapi yang ni aku rasa lebih kepada masalah aku juga. Sebab aku macam rushing juga untuk nak review game ni. Untuk nak habiskan game tu. Tapi bagi aku dia memang satu game RPG yang story yang sangat meluas lah. Banyak benda pun boleh explore. Side story dia yang menarik. Dia punya penceritaan yang berapa unik moment dan aku akan cakap dia memang satu game yang agak bagus jugalah oleh sebab tu aku akan bagi skor untuk Banished Ghost of New Eden ni sebanyak 8/10. Aku honestly nak bagi 9 ataupun 10/10 10 jugalah tapi atas sebab beberapa masalah yang aku cakap tadi aku bagi 8 lah. Secara jujurnya baikum game ni memang sangat bagus dan baikku salah satu game terbaik jugalah tahun ni. Kalau kalau aku nak stop dekat story saja kan. Aku akan cakap game ni memang akan 10/10 10 lah tapi atas sebab dia punya gameplay tu sedikit mengecewakan sikit je menyebabkan aku kurangkan lah skor dia tapi seriously dia punya story memang sangat-sangat unik Aku sangat syorkan untuk hampa cuba main game ni Dan hampa experience lah story dia yang memang Ada multiple ending satu Lepas tu ada beberapa moment yang memang hampa akan Question jugalah hampa punya Apa punya hampa punya mindset Apa hampa akan rasa dia punya Dia ada beberapa moment yang akan fokus beberapa grey area Yang hampa memang akan pick up dua tiga kali jugalah Apa action yang hampa rasa patut hampa hamil dalam game ni Alright aku stop setakat tu sajalah untuk video hari ni Terima kasih kerana penonton Terima kasih fokus entertainment sebab provide review code untuk aku review game ni. Jadi kita jumpa lagi pada masa akan datang. Bye. Assalamualaikum.